Rasulullah SAW bersabda Man taqawwal alaiya ma lam akul Falitabawwa maqa'adahu minan nar Barang siapa yang berkata-kata Atas nama aku kata Rasulullah SAW Siapa yang cakap hadisku, Siapa yang cakap itu aku cakap Siapa yang berkata-kata itu sebagai hadis aku Sedangkan aku tak kata pun benda tu maka orang tersebut siaplah booking tempatnya tempah tempat kedudukannya dalam neraka wal ayadz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wattaba'ahu ila yaumiddin rabbi sholli sadri yasirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yaqaw qawli <coughs> Amma alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Kita dapat teruskan kehidupan kita di hari yang mulia ini Pada hari penghulu bagi segala hari Semoga dengan kesungguhan tuan-tuan untuk lebih awal masuk ke dalam masjid Berantikaf dalam rumah Allah Jangan lupa sama-sama kita ni atikaf Nama itu atikaf fi hadhal masjid lillahi ta'ala Saja kebanyakan dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala Semoga dengan etikah kita dicatat pahala di sisi Allah Ta'ala. Dijadikan amal yang saleh ikhlas di sisi Allah. Kerana kita tidak ada tujuan lain datang ke tempat yang mulia ini pada hari yang mulia. Kecuali hanya semata-mata mencari reda Allah. Mencari keampunan Allah dan Rasulnya. Mencari reda Allah dan Rasul. Ketaatan, ketakwaan kita kepada Allah dan Rasul. <coughs> Semoga ini menjadi bekalan kita di akhirat nanti. Amin ya Rabbal Alamin. Kita teruskan uh, tuan pada hari yang mulia ini dengan kisah-kisah mu'jizat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam. Kisah mu'jizat Nabi Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam. Sebelum itu, ketika mana kita mendengar nama baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dituntut untuk kita sama-sama bersalawat sekurang-kurangnya sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan seumpamanya. Semoga tuntutan kita hari Jumaat ini selain daripada kita solat Jumaat itu tuntutan yang wajib. <coughs> maka kita juga dituntut atas dasar kecintaan kita, keimanan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita dituntut untuk bersalawat kepadanya lebih lagi apabila kita mendengar nama baginda disebut depan kita Uh, diancam bila kita mendengar nama Nabi masih tak mau bersalawat dengan ancaman yang berat sehingga disebut ba'da ar-rahmatillah orang itu semakin jauh daripada rahmat Allah yang mendengar nama aku disebutkan tetapi dia masih tidak mau bersalawat kepada aku kata baginda Rasulullah SAW hmm. begitulah hadis lain al-bakhil kullal bakhil orang yang paling bakhil di kalangan si bakhil-bakhil adalah orang yang masih tak mau bersalawat apabila mendengar nama aku disebut di hadapannya. Maka ringan lidah kita, wangikan Jumaat kita hari ini dengan perbanyakkan salawat. Uh, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Para hadirin sekalian, bagi yang uh, muslimin yang masih berada di luar masjid, kalau-kalau dengar suara ini, segeralah masuk beraitikaf dalam masjid semoga kita lebih awal lebih lama kita berada dalam masjid lebih besar faedahnya ganjarannya dan kelebihan di sisi Allah taala tuan, -tuan hadis yang ke-294 tajuk berkaitan dengan uh, mu'jizat mukjizat nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan daripada sayyidina usamah bin zaid radhiyallahu anhuma beliau yakni usamah dan ayahandanya Zaid bin Harith bin Haritha kedua-duanya adalah sahabat baginda Rasulullah SAW malah dipanggil sebagai Hib bin Nabi Ibnu Hib bin Nabi orang yang sangat mencintai Nabi sangat dicintai ke kekasih Nabi dan anak kepada kekasih Nabi maksud dia dan bapaknya dua-dua sekali orang yang sangat disayangi oleh baginda Rasulullah SAW dalam hadis katanya Rasulullah SAW bersabda Man taqawwala alaiya ma lam akul Fal yatabawwa maqa'adahu minan nar Barang siapa yang berkata-kata Atas nama aku kata Rasulullah SAW Siapa yang cakap hadisku, Siapa yang cakap itu aku cakap Siapa yang berkata-kata itu sebagai hadis aku, Sedangkan aku tak kata pun benda tu. Maka orang tersebut siaplah booking tempatnya. Tempah tempat kedudukannya dalam neraka wal'iyadzubillah. Maksud hadis ni, iaitu orang yang kata ini hadis Nabi, ini hadis Nabi. Sedangkan itu bukan hadis. Nabi tak pernah cakap macam tu pun. Dia pandai-pandai kata Nabi cakap, Nabi sabda. Maka itu pembohongan atas nama Rasulullah SAW. Maka Nabi kata siaplah dia booking tempat dia dalam neraka dah ada dah. Nama dia dalam neraka dah ada. Mandai-mandai sebut Nabi sebut, Nabi buat pada hari Nabi tak sebut dan Nabi tak buat pun yang apa yang dia kata tadi. Ini lebih senang kita faham. Kita sebut dengan hadis-hadis palsu. Tuan-tuan, <coughs> hadis palsu ini tak sama dengan hadis taif. Kita selalu dengar ini hadis taif. Hadis taif bukan hadis palsu. Yang dilarang tadi hadis palsu. Palsu. Maudhu dalam istilah hadis. Hadis maudhu itu hadis palsu. Hadis taif ataupun kita terjemah perkataan taif itu sebagai lemah. Hadis lemah masih hadis tak berdosa kita cerita Nabi sebut ini, ini, ini. Kalau hadis itu da'if. Dosa tak kita? Tak berdosa. Salah tak kita? Kita booking tempat dalam neraka tak? Sebab kita sebut ini hadis da'if. Nabi buat gini, gini. Itu hadis da'if. Tak salah. Tak berdosa. Eh? Sebab hadis da'if itu masih lagi sah hadis. Sah sebagai hadis. Dan satu lagi istilah masyarakat kita yang kurang banyak masyarakat yang kurang faham. Selalu kita kata orang tanya, Ustaz, Ustaz sebut tadi hadis tu sahih ke tidak? Ustaz tu pun jawab, hadis ni bukan hadis sahih. Orang tu dengar, eh bukan hadis sahih, kenapa Ustaz bawa cerita bukan hadis sahih? Tak usah pakai kan lah. Tak. Dalam istilah hadis, tingkatan hadis ada Tiga tiga martabat hadis. Martabat paling tinggi namanya hadis sahih. Kita tak detail lah. Kita sebut grup yang pertama hadis sahih. Hadis sahih. Kalau hadis tu tak sahih, mungkin dia ada di tingkatan yang nombor dua. Apa dia tingkatan nombor dua? Namanya hadis hasan. Ini tak di kategori hadis sahih, tapi dia hadis hasan. Dia hadis sah kita cerita pada orang, kita sampaikan pada orang, sah kita jadikan dia dalil hukum halal haram hadis hasan tapi kita tak namakan dia sebagai tingkatan sahih faham tak sahih pada istilah hadis kalau masyarakat kita kata tak sahih itu tak betul itu pandangan cakap-cakap masyarakat dalam bab hadis kita tak pakai yang tu jangan kata tak sahih itu tak betul tapi dalam bab hadis tak sahih itu mungkin hasan masih boleh diterima mungkin bawah sikit pada Hasan namanya hadis daif hadis lemah tapi masih diterima sebagai hadis boleh kita mengajar boleh kita sebut cuma hadis daif kekuatan dia lemah kita hanya boleh guna dia untuk fadail a'mal cerita tentang kelebihan amalan boleh contoh sembahyang sunat tasbih pahala macam ni, semayang sunat ni pahala dia macam ni, pahalanya banyak banyak tentang hadith da'if boleh terima, boleh pakai tak salah kita mengajar tentang hadith da'if ha? cuma hadith da'if tadi tak boleh dijadikan dalil halal, haram, makruh dan sebagainya kekuatan dia tak sama dengan sahih dan hasan tu tiga tingkat paling kuat sahih bawah sikit hasan bawah sikit da'if yang keempat, hadis maudhu'. Ha, ini yang tak boleh ni. Hadis palsu. Nabi tak cakap, Nabi tak buat. Kita pi cakap, Nabi kita, kita kata Nabi buat. Ha, ini tak boleh. Yang maudhu' ni, hadis palsu ni, siapa yang pandai-pandai sebarkan. Walaupun kita tak tahu ni hadis ni maudhu', kita pun forward dalam WhatsApp group. Kita pun forward dalam Facebook dan sebagainya. Maka itu juga dikira kita terlibat dengan ancaman Nabi siap booking tempat dalam neraka. Jadi kita buat jangan kita tak tahu ustaz. Tak tahu jangan sebar. Biar kita pasti. Ni memang hadis ni boleh terima bukan bukan palsu. Okey, sebarkan. Ha? Okey, atas dasar hadis tadi lalu bahawasanya baginda mengutuskan seseorang lalu orang itu berdusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi siap tahu pada sahabat jangan dusta atas nama aku Rasulullah. Tapi ada seorang utusan Nabi pergi ada satu misi dia memandai-mandai kata dia cakap Nabi bersabda demikian demikian demikian. Padahal Nabi tak kata pun macam tu. Dia memandai-mandai. Maka Rasulullah SAW mendoakan keburukan untuk dia. Nabi tak cakap macam tu, dia mandai-mandai cakap, Nabi doakan, Ya Allah bagilah bencana kepada dia. Dan akhirnya apa jadi pada dia? Dia ditemukan mati dalam keadaan perut terburai keluar. Isi perut usus perut terburai keluar. Dan busuknya perut dia. Busuknya bangkai dia dan orang nak kebumikan pun seolah bumi tak terima. Bumi tak terima. Orang korek tinggi dia contoh lima kaki orang kuatlah lima setengah enam kaki. Korek bila nak masuk eh tengok apa ni kubur sempit tak muat lagi. Alhamdulillah lain sebut, orang dah berjaya tanam juga akhirnya. Buat-buat berjaya tanam. Tanam, timbus tanah, orang pergi, besok lusa orang lalu tengok mayat dia duduk atas. Bong bongkah naik atas. Siapa yang bongkah kan? Saya tahu. Seolah bumi tak mau terima pun. Ini ancaman kepada mereka yang mendusta terhadap baginda Rasulullah SAW. Iaitu menceritakan hadis palsu tadi. <tuh> eh? Zaman uh, pada abad yang kedua, tiga, empat Banyak tersebar hadis palsu Sampai sekarang pun banyak lagi lah. Tapi dulu dah mula-mula Sebab orang nak kuatkan cakap dia Dia kata ini sabda Rasulullah SAW Demikian, demikian Padahal Nabi tak kata pun macam tu eh? Sebab tu berhati-hatinya para ulama Mereka kalau baca hadis Belakang tu dia akan cakap Cakap apa? Au kama qala. Au kama qal. Maksud au kama qal ni ataupun seumpama macam tulah. Kalau kita kata mafhum hadis Nabi macam tulah lebih kurang, lebih kurang mafhum. Kan? Eh? Kadang-kadang macam saya juga kadang-kadang nak cerita tak ingat hadis uh, innamal contoh nak sebut innamal amal binian tak ingat ayat tu uh, mafhum dalam hadis Nabi sungguhnya hanya saja amalan itu dengan niat. Kita bawa terjemahan mau mafhum boleh. Jangan sebut an-niyat. Ah uh, sebut an al niat uh, al-amal bin niat. Padahal hadis itu innamal kita sebut al-amal. Itu dah salah. Salah sat, salah daripada ayat Nabi. Itu juga satu pembohongan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal a'yadu jadi itu bahayanya orang yang memandai-mandai sebut ini hadis Nabi sedangkan bukan hadis. Saya nak pesan sekali lagi, banyak orang kita kata ni hadis daif ta tak boleh sebar-sebar. Apa dia tadi tuan-tuan kita dah sebut tadi, hadis daif ta bukan hadis palsu. Masih boleh disebar-sebar hadis daif. Ta boleh, tak berdosa. Eh, bukan hadis palsu. Hadis palsu yang tak boleh Uh, itu yang Nabi sebut Siapa yang mandai-mandai kata Atas nama aku Padahal aku tak kata pun demikian Maka siaplah dia booking tempatnya dalam neraka Berlaku pada seorang lelaki Menjadi utusan Nabi Dia memandai-mandai bawa cerita Kata Nabi cakap ini, sabda ini Padahal Nabi tak sabda apa itu pun Maka akhirnya Nabi doakan keburukan dia mati Sehingga bumi tak boleh terima Kubur tak terima mayat dia Wal Berlaku di zaman Nabi SAW Siapa lelaki tersebut? Orang tak mau sebut nama dia. Kesian. Jadi tak. Jadi selalunya para sahabat ni jaga jaga macam tu. Kalau benda tak elok ni tak nak sebut nama. Biarlah kita bawa cerita dia cukup. Ini amanah. Kita bila kita tahu keburukan tu berlaku kat kubur kawan tu. Mayat kawan ni. Kita nyari tadi. Mayat si mamat tu. Dia macam macam ni. Tak boleh. Ini berdosa kita mencerita aib orang tu. Malaik kita bawa cerita. Oi, adalah satu mayat ni berlaku macam ni. Siapa tak tahu tak mahu tak nak sebut nama. Tutup aib dia tu. Mudah-mudahan Allah ampun dosa dia dan kita yang menutup aib dia kita juga uh, Allah akan tutup aib kita dapat pahala di sisi Allah. Dalam hadis Nabi sebut man satara ayub akhihi satarahu Allah. Satara Allahu uh, Satara Allahu ayubahu buhu qiyamah atau كما قال عليه والسلام. Siapa yang tutup aib saudara dia ha? benda yang memalukan saudaranya dia tak nak cerita nama kawan dia tu tapi dia bawa cerita yang pengajaran tu okey lah sanggup dia buat macam tu di akhirat Allah sanggup tutup keaiban dia dengan keampunan dosa siapa yang suka mendedah aib saudara dia orang semua tak tahu dia buka cerita dia ni dulu jahat demikian demikian kita bongkar cerita aib dia maka Allah juga akan bongkar habis mengaibkan kita di padang mahsyar nanti wallahu a'lam. Okay, hadis seterusnya hadis yang ke-295. Hadis tadi yang kita baca tadi, hadis dia akan daripada Ibnu Majah, Imam Ahmad bin Hanbal, Al Imam Bukhari dalam Kitab Adab Mufrad, At-Tabarani banyak riwayatnya. <tuh> hadis seterusnya daripada Abdurrahman bin Abi Bakar radhiyallahu anhuma, anak Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma kana fulan yajlis ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa fa idza takallama an-nabi sallallahu alaihi Wasallam bi shay'in ikhtalaja bi wajhihi wa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallallahu alaihi wa kun kadhalik fa yakun yazal yahtaliju hatta mata ada seorang fulan ada seorang lelaki Ketika dia duduk depan Nabi, dia duduk depan Nabi SAW Abila Nabi cakap, dia mengejek-ngejek, ulang-ulang ejek-ejek, ngejek kan? Contoh, kita pun kita tahu ngejek, fahamlah. Dia ngejek, e -e -e -e. contoh Nabi cakap, buatlah dia pun buatlah, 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 ulang-ulang kali itu dengan tujuan nak mengejek-ngejek. Tapi belakang, Nabi tak dengar suara dia, tapi Nabi tahu apa yang dia buat. Tujuan nak mengejek-ngejek Rasulullah SAW. Nabi bersabda kepadanya, ah, engkau akan jadi macam kau buat. Kau akan jadi seperti itu. Maka dia terus jadi latah duk. Orang cakap dia latah, dia melatah ngejek-ngejek. Sampai akhir mati dia. Sampai kematian dia. Itu mempermainkan Nabi SAW. Termasuk jangan mempermainkan kalau hadis Nabi SAW kita sekarang tak berdepan dengan Nabi, tapi kita berdepan dengan perkataan Nabi. Kita berdepan dengan sunnah Nabi. Jangan nak ngejek-ngejek sunnah Nabi. Apa sunnah? Kalau itu sunnah Nabi, kita tak buat. Tak apa, tak salah. Tapi jangan merendah, mengejek-ngejek sunnah Nabi SAW. Hmm? Hadis tadi diceritakan, dia akan oleh Imam Bayhaqi dalam kitab Dalat Ilun Nubuwah. Ya? Yeah? Ha. <tuh> Seterusnya, berdusta atau nama maka Allah binasakan. Sa'id bin Jubair berkata seorang, hadis seterusnya, seorang datang kepada salah satu perkampungan kaum Ansar. Ada seorang datang kepada sahabat Nabi orang Madinah, kaum Ansar. Dia kata, sesungguhnya Rasulullah SAW mengutuskan aku kepada kamu untuk dan beliau baginda memerintahkan kamu untuk kawinkan aku dengan orang perempuan tu. Oh dia mandai buat ni cakap yang Nabi tak cakap ni. Dia kata dia mai pada orang Madinah, dia kata Rasulullah hantar aku untuk sampai sini supaya kamu kahwinkan aku dengan perempuan yang tu. Dia yang nak perempuan tu. Dia kata Rasulullah suruh kahwin. Ini pembohongan terhadap Nabi SAW. Seorang lelaki ni. Maka seorang daripada keluarga wanita tersebut mengatakan orang ini datang dengan sesuatu yang tidak kami ketahui daripada Rasulullah. Jadi orang petikai betul ke dia ni utusan Rasulullah? Rasulullah suruh kahwin ni betul ke? Kan? Yeah. Orang petikai. <coughs> kalau gitu, orang pun dah rasa takut ni. Takut, ish kalau tak layan, kan kita menderhaka Rasulullah. Sebab dia diutus oleh Rasulullah. Kan? Yeah. Maka, orang pun layan dia dengan layanan istimewa. Jamu orang ini dan muliakan dia sehingga aku pergi tanya Rasulullah sendiri. Ada seorang pergi tanya Rasulullah. Ya Rasulullah, betul ke engkau hantar orang tu datang suruh buat gini, gini, gini. Dia pun menghadap Rasulullah SAW dan menceritakan hal lelaki tadi. Maka Rasulullah SAW mengutuskan Sena Ali dan Zubair bin Awam radhiyallahu anhuma dengan pesan. Rasulullah pesan kepada Ali dan Zubair. Pergilah kamu. Apabila kamu jumpa dengan lelaki tadi ni. Maka bunuh dia. Walaupun aku yakin kamu tidak akan menemukannya. Kalau jumpa, bunuh. Kan? Tapi Nabi kata, aku yakin kamu tak jumpa dia. Tapi jumpa bunuh. Kedua pun berangkat dan menemukannya sudah mati di gig ular. Sebelum Ali datang pancungnya, dia, ular, ular dah patut mati dah. Kerana dia mempermainkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kedua-dua sahabat tadi, Ali dan Zubair balik bagi cerita pada Nabi. Ya Rasulullah kami sampai dia dah mati kena patut ular. Maka Nabi kata man kadzaba alayya mutaammidan man kadzaba alay man kadzaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar Siapa yang dusta atas nama aku maka hendaklah dia siapkan booking tempatnya ke dalam neraka wal a'yazabilla Itu semua orang yang maka kita ni mungkin orang yang sebar dengan sengaja hadis palsu kita tengok tak kena patut ular pun tak kena apa tadi kubur okey je kalau dia mati ataupun hidup okey je makan minum semua okey Ya, Pasti dia akan kena azab. Mungkin taklah immediately. Mungkin waktu mati. Lebih-lebih lagi dalam kubur walaiya Kecuali dia bertobat pada Allah Ta'ala. Masih ada peluang untuk dia bertobat pada Allah Ta'ala. Lebih lagi mungkin kita tak sengaja. Contoh ustaz mana main cerita. Ini hadis Nabi. Kita pun sebar. Oh, hadis ni oh, cakap juga. Pada hari itu palsu. Kita tak sengaja tonton yang sebarkan. Maka kita terlepas. Ya Allah. Dengan istighfar kita, minta ampun kita, Allah padam. Silap kita tadi ni. Tapi yang bertanggungjawab, orang yang mula sebar tu. Tapi kalau kita tahu ini hadis palsu, maka kita haram sebar. Walaupun saya forward je, sama-sama, sama. dosa sama. Kau tahu kan, ini hadis palsu, kenapa kau sebar? Dosa, ancaman yang sama. Wal so, ni daging, uh, <coughs> dia akan, uh, dalam hadis lain, ni kisah lain lah daripada Al Haris bin Hatib bahwasanya ada seorang yang mencuri pada zaman Rasulullah SAW dan dia ditangkap baginda bersabda tangkap dia dan seksalah dia bunuhlah dia nah hari ini mereka berkata dia hanya mencuri ya Rasulullah maka baginda bersabda okey potong tangan dia kemudian dia mencuri lagi kali yang kedua maka tangan yang lain pula dipotong pada zaman Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu anhu dia mencuri lagi kali yang ketiga kaki dia yang sebelah lagi dipotong kemudian dia kembali mencuri kali keempat tu dia tangan dua tak ada kaki dah sebelah tak ada kaki tapak kaki tu dah tak ada pun masih curi lagi maka kaki satu lagi dipotong hingga seluruh ujung anggota tangan kaki dia dah tak ada setelah tu dia masih mencuri lagi untuk yang kali kelima, maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq berkata, Rasulullah SAW sebut awal dulu suruh bunuh. Betul. Ha? Barulah, itu Sayyidina Abu Bakar kata, Rasulullah sangat mengetahui tentang dia ni. Duk biar dia, sampai kelima kali dia mencuri. Lebih tahu tentang orang ini ketika baginda merintahkannya untuk dibunuh awal-awal dulu. Maka bawalah Sayyidina Abu Bakar hukum dia bunuh. Ha, itu hukuman yang dijatuhkan hadis riwayatkan oleh al hakim dalam kitab mustadrak hadis sahih dan riwayat yang lain satu hadis kita ambil yang terak, ha, beberapa hadis lagi kalau sempat kambing yang kecil boleh menghasilkan susu dan melahirkan banyak anak kambing ha? kambing itu terkenal dengan kambing mandul Awakar Rasulullah Shallallahu Alaihi berkata, aku pernah bersama Rasulullah SAW Alaihi Wasallam daripada kota Mekah kami tiba di sana satu perkampungan kabilah Arab. Rasulullah SAW melihat sebuah rumah di penjuru kampung. Baginda menuju ke sana. Ketika kami tiba di sana, ternyata di dalam rumah hanya seorang wanita tua. Dia katakan, wahai hamba Allah, aku hanya seorang wanita dan tidak ada orang lain bersama aku. Jadi tuan rumah tu perempuan, orang tua, dia takut dua orang asing, tiga orang asing ni datang rumah dia. Siapa? Abu Bakar Rasulullah dengan pemandu jalan. Ni ketika Nabi hijrah. Jadi takut dia duduk seorang kat perempuan. Dia kata, aku perempuan tua je jangan buat apa je. Dia ingat, dia tak kenal Rasulullah. Tak kenal yang lagi. Maka ketika tu kami tiba ternyata dalam rumah itu. Dan perempuan tu mengatakan, wahai Amba Allah tolong jangan apa-apakan aku. Dia kata, aku seorang yang dalam rumah ni. Perempuan yang tua ni. Silakan kamu datang kepada ketua kampung. Bila kamu memang nak sesuatu. Nak jadi tetamu rumah, jangan duduk rumah aku. Aku seorang perempuan. Aku pergi duduk rumah lain. Namun baginda tidak menghendakinya. Waktu itu sudah menghampiri petang. Kemudian datanglah putra wanita tadi dengan membawa kambing. Kambing. Wanita itu berkata kepadanya, "Putraku, wahai puteraku, anak a anak laki dia, wahai puteraku bawalah seekor kambing dan belati ini kepada dua orang lelaki itu dan katakan kepadanya ibuku mengatakan kepada kamu berdua, sembelih jelah kambing ni kerana kambing ni tak boleh beranak, tak ada susu. Eh, dan bolehlah kamu buat makan. Hadiah pada Rasulullah Bakar dan tadi ni. Ketika anak itu datang Rasulullah bersabda, bawa kambing, bawa kembali pisau itu dan ambil bekas. So dia bawa pisau so, Nabi sembelih masak makan kambing yang memang tak ada susu, tak beranak. Tapi Nabi kata, dah pisau kau bawa balik, mai kambing kat aku dan bawa bekas nak perah susu. Dia pun heran. Susu ni, kambing ni takkan ada susu, tak ada anak macam mana nak susu. Nabi kata bawa mai dan bawa mangkuk nak perah susu. Dia menjawab kambing ini mandul ya Rasulullah, tak ada susu. Tidak menghasilkan susu. Baginda bersaudara, kamu balik bawa pisau balik tak payah aku aku tak nak sembelih dan bawa ambil mangkuk nak tadah susu. Rasulullah mengusap payudara apa ni bawah tu perut tersebut, terus kantung susu memang tak ada susu tadi ni, pum, terus gemuk. Kemudian merahnya sehingga penuh susu dalam bekas tadi banyak. Kemudian baginda bersabda, pergilah dan bawalah kambing ni. Ceritanya panjang, sehingga Nabi dapat minum susu tersebut dan susu lebih bagi balik ke mak dia. Kambing tu pulang balik pada mak dia tadi ni. Heran dia, macam mana kambing yang mandul ni boleh ada susu? akhirnya dia masuk Islam sebab dia tanya-tanya Orang sebab dia nampak wajah Nabi bersih, nampak wajah baik dan akhlaknya baik, sikap Nabi yang luar biasa. Akhirnya dia menjejak dan ikut. Kemudiannya dia sampai Madinah juga dan dia masuk Islam. Ha? Kisah wanita tadi ni. Wallahu ta'ala alam, mudah-mudahan ini kisah mukjizat bagi Nabi SAW akan sikit sebanyak memberi manfaat kepada kita insya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta alim wa tuba alayna innaka anta rahim. Oh, belum masuk ya. Saya ingat bunyi itu dah masuk. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم بالحسنى بالاحسنه وانت راض عنا في خير ولدفن عافيت برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ان تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته